Salam guys, Muaz Malik di sini. Okay, so hari ni kita nak bercerita berkenaan dengan Xiaomi 12T Pro kan. Aku dah pakai lama dah, memang patutlah aku cerita kan. Jadi Xiaomi 12T Pro ni overall lah aku boleh kata memang okey lah. Tapi dia ada tapi lah kan. Ada satu benda lah yang membuatkan aku rasa macam Xiaomi kenapa betulkan benda ni. Sebab masalah ni memang agak rumit lah kan. Aku nak cerita pun macam susah. Kejap lagi aku kena tunjuk kat korang. Tapi sebelum aku nak tunjuk pada korang, aku nak cerita terlebih dahulu lah pasal benda-benda lain berkenaan dengan Xiaomi 12T Pro ni. Antaranya adalah harga jualan dia. So Xiaomi 12T Pro ni dia jual pada harga jualan yang agak mampu milik juga, iaitu RM2,699 model permulaan dia. Dan mungkin sekarang ni ada antara korang yang kata maaf kan, 2699 dia kata mampu milik je. Yelah, aku faham lah 2699 tu mahal kan, memang mahal. Tapi kalau kita cerita untuk Xiaomi 12T Pro ni, aku memang akan consider dia berada dalam kategori tier yang mampu milik lah. Sebab dia sebenarnya berada dalam kategori flagship budget kan. Flagship mampu milik, ataupun nama yang paling glamour sekali ialah flagship killer. So Xiaomi 12T Pro ni dia memang flagship killer. So untuk Malaysia dia datang dalam dua variasi, model yang 8GB RAM 2699, kemudian model yang 12GB RAM 299. Aku terus-terang cakap korang, tak payah angkat yang 299, just go for yang 2699. Memang cukup untuk kegunaan seharian korang. So itu adalah dari segi harga. So macam mana pula dengan pengalaman aku menggunakan Xiaomi 12T Pro ni sepanjang sebulan, aku rasa sebulan lebih lah sejak daripada video unboxing itu. Kalau nak cerita dari segi prestasi dia memang sangat memuaskan. Pada awalnya dulu aku ada berdepan dengan satu masalah, di mana Xiaomi 12T Pro ni, kita tahulah dia menggunakan chipset Snapdragon 8 Plus Gen 1. So Snapdragon 8 Plus Gen 1 ni dalam kategori flagship, dan antara benda yang popular tentang Snapdragon buat masa sekarang ni, yang 8 series ni, adalah kepanasan dia. Walaupun 8 Plus Gen 1 ni dia dah kurang dah sikit kepanasan dia tu, sebab dia dah guna architecture dia diperbuat daripada TSMC, tapi dia still panas lah. Dan ada masalah lah pada awalnya, yang mana bila aku tak ada masalah bila main game lama ke apa ke, dia memang suam-suam tapi tak pernah ada problem. Cuma bila aku nak buat benchmark, iaitu 3D Mark Wildlife Extreme Test, selama 20 minit tu dia tak lepas kan. Dalam 10-12 minit macam tu dia akan gagal lah, dia akan bagi tahu yang dia overheat. So bila aku check temperature, Xiaomi 12T Pro ni dia memang akan overheat bila suhu sampai dalam 50 darjah Celsius lah. Tapi tu dululah kan. Lepas aku tak tahulah, lepas mungkin ada update kan, ada update yang aku tak perasan yang aku dah update, and after update tu tak ada masalah dah. Aku boleh run benchmark tu semua, main game ke apa ke, perform memang cemerlang lah. Dan kalau ada antara korang yang risau tentang MIUI 13 yang digunakan pada Xiaomi 12T Pro ni, aku bagi tahu terus terang, tak ada masalah. Tak ada masalah bugs macam WhatsApp lambat masuk ke, notification lambat masuk ke, app crash ke kan, animation starter ke, benda tu semua memang tak ada. Memang bateri smooth. So itu adalah dari segi performance. Dari segi rekaan luaran pula, pada bahagian hadapan ni korang akan dapat screen yang flat lah kan. Selalunya kalau nak go for smartphone yang flagship, boleh kata kebanyakan smartphone flagship Android memang akan didatangkan dengan screen yang curve. So kalau ada antara korang yang rasa macam tak suka screen yang curve, berminat lagi dengan screen yang flat, dan Xiaomi 12T Pro ni maybe adalah option korang lah kan. Memang sesuai lah kalau korang nak go for smartphone ni. Dan kalau korang go for smartphone ni, bagi aku memang tak ada masalah. Dia punya quality screen memang bagus. Dia gunakan screen jenis OLED. So screen OLED ni memang akan mempunyai color yang very punchy, and then kemudian dia punya warna gelap dia pun memang gelap. So overall memang okey lah. Dan campur pula dengan penggunaan stereo speaker. Dia gunakan stereo speaker tuned by Harman Kardon dekat atas dengan bawah ni, memang akan memberikan pengalaman menonton yang memang lagi syok lah. Cuma komen aku berkenaan dengan screen dia ni, memandangkan dia dah masuk ke dalam kategori flagship kan. Nak sangat masuk flagship kan. So bila dia dah masuk flagship tu, aku akan layan dia macam sebuah smartphone flagship lah. Dan untuk sebuah smartphone flagship, dia punya brightness level dia tu, untuk brightness level tinggi dia tu tak adalah terlampau tinggi sangat. So bila pergi ke outdoor, dia tak adalah nampak terang, screen dia tu terang macam smartphone flagship lain. Dia memang just nice lah. Sebab dia punya, aku tak silap aku, dia punya brightness tertinggi dia dalam 900 nits.
mencukupi, tapi tak samalah macam smartphone flagship lain yang dah boleh go sampai 1500 nits dan 1100 nits. Dia lagi tinggi lah yang tu. Ada kemudian dari segi performance bateri pun aku memang suka gila. Performance bateri dia memang best lah. So dalam ni dia ada 5000 mAh. So Xiaomi 20 Pro ni adalah antara smartphone yang aku gunakan tahun ni yang memang tak ada masalah lah untuk hit 8 jam SOT tu. Mostly dia memang akan go for 8 jam ke atas. Memang tak ada masalah. Dan Xiaomi 20 Pro ni juga turut didatangkan dengan adapter pengecasan 120 watt. Dia punya charging pun memang laju lah. Dari 10% hingga ke 100% hanya akan ambil masa dalam kurang 20 minit. Memang laju gila. Ada kemudian pada bahagian belakang dia ni pula, kalau korang tengok dia punya design dia ni memang agak familiar lah kan, sebab dia punya rekaan dia tu nampak ala-ala macam Xiaomi 12 Pro. Dan untuk design dia ni pun bagi aku bukan satu masalah lah kan. Yelah, dia punya kamera bump tu memang agak tebal sikit, sebab dia punya ketebalan dia tu jenis bertingkat. Dia ada satu, lepas tu dia ada satu lagi kan. Memang agak annoying lah kat situ. Tapi tu je lah kan, kalau nak komen benda yang kurang best berkenaan dengan rekaan back panel dia ni. Lain-lain aku rasa aku suka kan, design yang matte, fingerprint pun tak adalah nampak sangat melekat. So memang cantik lah. Cuma kalau korang go for Xiaomi 12T Pro ni, korang jangan harap lah dia punya feel pegang tu akan sama macam Xiaomi 12 Pro. Sebab Xiaomi 12 Pro dia kan dia pakai dual curve kan. Dia ada skrin depan curve, belakang curve. So bila pegang tu dia akan rasa lebih nipis sikit kalau nak dibandingkan dengan Xiaomi 12T Pro ni. Xiaomi 12T Pro ni bila pegang kita boleh rasa dia punya ketebalan dia tu. Dan last sekali kita sampai ke bahagian kamera, iaitu kamera ni kira antara main selling factor yang ada pada Xiaomi 12T Pro ni lah, sebab kamera utama dia adalah bersaiz 200 megapiksel. Besar gila kan. Tapi itulah yang power dia tu dekat kamera utama je lah kan. Yang lain-lain pun macam tak berapa sangat lah. So kamera utama dia 200 megapiksel, kemudian dia bagi kamera ultra wide 8 megapiksel. Agak macam kecil jugalah kan. Dia kemudian dia bagi kamera makro. Kamera makro berapa megapiksel? 2 megapiksel. So kat sini aku macam agak pelik jugalah. Kamera utama 200 megapiksel, tapi kamera ultra wide dia bagi 8 megapiksel kan. Macam tak berapa nak balance lah kat situ. Tapi memandangkan dia punya price range dia 2699, okey lah kan, kita boleh terima lah. Sebab kalau tengok gambar daripada kamera ultra wide dia, bagi aku tak ada nampak menarik sangat lah kan. Dia akan ada masalah dari segi sharpness tu. Dari segi karakteristik untuk gambar tu sama je lah kan. Phone Xiaomi semua gambar kalau ambil dia akan nampak color yang punchy, kontras yang tinggi, tu memang standard. Tapi dari segi resolusi tu kita boleh nampak kamera ultra wide dia ada kurang sharp sikit lah. Itu je lah kan kalau nak komen berkenaan dengan kamera ultra wide 8 megapiksel tu. Untuk kamera makro ini aku malas nak sentuh lah. Korang faham je lah, kamera makro dia memang kan, memang biasa je. Ada kemudian dia punya kamera selfie pun aku tak rasa berpuas hati sangat lah. Walaupun dia punya nilai megapiksel dia adalah 20 megapiksel, so besar, gambar ambil memang nampak sharp. Tapi aku tak tahulah kenapa bila aku ambil selfie, aku merasakan yang mana dia macam ada touch up juga tau kulit muka aku ni untuk nampak soft. Walaupun aku dah matikan dah semua beautify tu, semua aku memang dah turn off dah. Untuk dia punya kamera utama 200 megapiksel tu, yang ini aku memang boleh puji lah kan. Dia punya hasil penggambaran daripada kamera utama dia memang cun gila. So most of the time kalau korang ambil gambar, korang akan menggunakan teknologi pixel binding lah kan. Dia tak adalah pakai 200 megapiksel tu, so dia akan pakai 12 megapiksel. And turn out gambar yang korang ambil tu, mostly boleh kata majority gambar yang korang akan ambil memang akan excellent lah kan. Dari segi dia punya warna, dari segi dia punya kontras, ketajaman, penggunaan HDR, ambil gambar low light ke, overall memang okey. Cuma korang ingat tak pada awal video tadi aku kata yang mana Xiaomi ada sedikit masalah, Xiaomi 20 Pro ni ada sedikit masalah dan Xiaomi perlu perbetulkan benda ni. Inilah yang aku nak cerita ni, dah nak sampai lah ni. So satu benda yang aku jumpa, kelemahan yang aku jumpa pada kamera utama Xiaomi 12T Pro ni adalah dia mempunyai masalah white balance yang ke arah kebiruan bila korang ambil gambar ataupun video pada kawasan yang terik, kawasan matahari terik. So aku tak tahu kenapa dia ada masalah ni, memang agak annoying di mata aku. Sebab bila
bila panas matahari terik, contohnya aku pergi ambil gambar kan dekat panas matahari terik, so aku ambil gambar. Lepas aku ambil gambar tu, aku terus letak dalam poket aku lah. Sebab takkan aku nak tengok gambar yang aku ambil tu dekat tengah-tengah matahari terik tu kan. So aku berjalan dulu and then pergi kawasan redup, then aku buka tengok. Bila buka tengok, alamak, biru punya kan. So kat situ aku jadi macam agak kecewa lah kan. Sebab bila kita dah compose gambar yang kita nak, aku mengharapkan yang mana dia akan capture benda yang kita nak lah. Tapi bila dia jadi biru macam tu, aku agak kecewa sikit lah. Sebab aku tahu yang mana situasi ni memang aku akan selalu berdepan. Sebab dekat Malaysia ni dia ada dua cuaca je, sama ada panas hari terik ataupun hujan. So bila aku nak ambil gambar bila matahari terik tu, aku macam ada kerisauan lah. Nak kena double check lah kan, bila ambil gambar tu kan, sama ada dia betul ataupun tak. Aku harap Xiaomi boleh percepatkan untuk push software update lah untuk perbetulkan masalah bluetooth white balance pada Xiaomi 12T Pro ni. Lain-lain untuk kamera dia bagi aku memang okay. Kamera 200 megapiksel memang super sharp kalau korang ambil, tapi aku memang jarang gunakan sebab leceh sikit lah kan. Sebab pertama, kalau korang nak ambil gambar 200 megapiksel, korang kena buka kamera and then kena pergi mall, lepas tu kena pergi Ultra HD, lepas tu kena tekan 200 megapiksel, baru korang akan dapat 200 megapiksel tu. And then kemudian kalau ambil 200 megapiksel, dia punya file size memang besar gila lah, dekat 60-70 MB. Memang pening kepala lah kat situ. Dan yang ketiga, aku rasa aku tak perlu ambil 200 megapiksel sebab yalah, mostly gambar yang aku ambil pun aku post dekat social media kan. Bukannya aku nak pergi print billboard size, pergi letak dekat billboard tu kan. So aku tak rasa keperluan ada lah kat situ. So walaupun dia 200 megapiksel, aku tak gunakan 200 megapiksel. Aku gunakan dia punya pixel binding dia 12 megapiksel, and overall gambar yang dia ambil memang okay. Kemudian untuk video, korang boleh record pada maximum resolution 8K 24 frame per second, tapi aku memang tak sarankan lah kan, buat apa nak shoot sampai 8K. Bebek korang shoot pada 4K je, sebab pada 4K korang boleh shoot menggunakan 30 frame per second ataupun 60 frame per second, dan video memang nampak stabil, memang okey. Dan alang-alang dah bercakap berkenaan dengan video, baru aku teringat satu benda lagi yang aku tak berapa nak berkenan, iaitu bila aku buat video call menggunakan WhatsApp. Kat sini aku jumpa satu masalah lah. Bila aku video call dengan orang rumah aku, kalau guna kamera hadapan tak ada masalah. Tapi bila let's say aku tukar kamera hadapan tu ke kamera belakang, dia akan, kamera belakang tu dia macam frame rate drop yang sangat tinggi tau. So aku tak faham kenapa je boleh jadi macam ni. Maybe yalah, aku tak tahu lah, maybe ada masalah sebab dia gunakan fully 200 megapiksel tu ke, susah nak proses, waktu dia jadi macam stuttering kan, turun dia punya frame rate dia tu jatuh sampai rendah sangat. Aku tak tahulah. Tapi apa yang aku tahu, bila aku gunakan kamera belakang masa video call tu, menyakitkan hati. Guna kamera depan tak ada masalah. So habis bab kamera. Benda-benda lain lagi berkenaan dengan Xiaomi 12T Pro ni, dari segi signal okay, tak ada masalah. Aku gunakan DG, overall memang okay. Dan kemudian dia punya fingerprint scanner pun memang laju baca cap jari aku. Dia punya vibration tactile kan, bila typing tu semua super sharp, aku memang suka. And kemudian Xiaomi 12T Pro ni pun kira smartphone yang agak rare juga, sebab masih lagi ada penggunaan IR Blaster kan, untuk korang control aircon tu semua. Aku memang suka guna function ni sebab aku punya aircon remote aircon dekat rumah aku bateri dah habis. So aku gunakan smartphone je lah kan untuk control. Dan aku rasa tu je lah kan, video aku untuk pengalaman sepanjang sebulan lebih menggunakan Xiaomi 12T Pro ni. So kesimpulan yang aku boleh buat, Xiaomi 12T Pro ni overall memang okay. Aku memang suka, aku memang enjoy gunakan smartphone ni. Cuma Xiaomi kena perbetulkan masalah bluetooth white balance pada kamera utama dia tu. Aku memang sakit mata sikit bila benda tu, aku kena menghadap benda tu. Lain-lain memang overall semua okay. And kalau korang tanya berbaloi ke tak beli Xiaomi 12T Pro ni, aku memang kata memang berbaloi. Jadi guys, sampai di sini saja video kita untuk hari ini. Kalau korang rasa nak beli Xiaomi 12T Pro ni, aku akan letak link dekat dalam description box di bawah. Dan macam biasa, kalau korang rasa video ni best, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye bye.